Okay. So continue our lesson for today. Okay. Objective for C. Okay. At the end of the lesson, students should be able to find limits. Okay. Fx over limit gx. Okay. Bahagian division. Right, for case indeterminate form. Right, so semalam kita dah discuss using factorization methods. Okay, yang ni kita dah discuss factorization method. For today, we are going to discuss about second method, multiplication of conjugate. Okay. So continue for example 7. Alright. So example 7. Boleh ya? Okay, find limit set x minus 3 over 9 minus x as x approaches to 9. Okay. So first kali, awak kena ingat first kali awak buat je direct substitution. Awas, sama sikit lah tak? Okay. First, direct substitution. Tengok yang sebelah ni dalam kotak ni dah ada lah. Okay. You substitute x is equal to 9. So square root of 9 minus 3. So we get 0. And then over 9 minus 9. So 0. So awak akan dapatlah term 0 over 0. Okay. Bila dapat 0 over 0, inilah yang kita panggil IDF. Indeterminate form. Right. So hint dia adalah bila awak dapat 0 over 0, awak kena ingat ada dua method. Okay, dua method. Satu adalah factorization. Satu lagi adalah multiply by conjugate. Okay, multiply by conjugate. So kalau ada term set ni, memang confirm. Kita akan guna multiply by conjugate method. Ingat So kita nak guna multiply by conjugate. So first step is set x minus 3 over 9 minus x. Okay. Untuk kita nak multiply by conjugate ni, set term dia, set term ni tak semestinya berada dekat numerator. Maybe boleh jadi dekat denominator pun boleh juga. So jangan pelik lah kalau ada dekat numerator. Biasanya dekat denominator. Tapi jangan pelik lah kalau dia berada dekat numerator. So nak multiply by conjugate, kita based on yang ada term set. Right. So conjugate maksudnya kalau term set kita adalah set x minus 3, so conjugate dia akan jadi set x plus 3. Tambah tolak tu. Okay, so kalau tolak dia akan jadi tambah, kalau tambah dia akan jadi tolak. So inilah term conjugate dia. So denominator mesti sama juga. Set x plus 3. Dia mesti ada numerator and denominator lah, sebab bila cancel out dia akan dapat 1. Kan? So maksudnya kita tak mengubah soalan pun. Right? Okay, then so I expand lah x approach to 9. Okay, conjugate darab dengan conjugate. Ni semua ni multiply by this one. Dia gini. Refresh balik SEM 1 dulu. Kalau plus dengan set A plus set B times dengan set A minus set B. So bila awak expand one by one, expand lah. Okay. So awak akan dapat equals to A minus B. Gitu. Bila simplify, so we get A minus B. Okay. Kalau kita bagi term set A minus B multiply by conjugate, so conjugate is set A plus B. Gitu.
Okay, bila awak expand lah 1 by 1. Okay, expand je macam biasa. So the answer is A minus dengan B squared. Okay, A minus dengan B squared. Kenapa A saja? Sebabnya set A darab dengan set A is equals to A. Hilang dah lah set sign dia tu. Okay, then B times dengan B, so we get B squared. So samalah dengan kes ni. Dia akan jadi X minus dengan 3 squared. Saya buat 3 squared. Gitu. Over. Okay, kalau awak rasa tak boleh nak buat express gini, awak expand lah. Expand 1 by 1. Awak tetap akan dapat X minus 3 squared. Okay, yang bawah ni saya tak expand biar je. Jangan expand lagi. Ni times set X plus 3. Okay, boleh kita. Okay, then X minus 3 squared actually X minus dengan 9. Saya tukar siap. X minus dengan 9. So, kalau nampak, boleh nampak tak beza ni? Yang ni X minus, oops. Mana hilang? Okay. Yang ni, kalau nampak X minus 9 ni dengan 9 minus X. Macam sama. Tapi dia berubah tempat je. Satu tu yang atas tu adalah X depan kan. Yang bawah tu 9 kat depan. Lepas tu dia berubah tambah tolak lah. Sign plus minus. So kita nak jadikan dia sama. Okay, sama. Maksudnya nak jadikan 9 tu kat depan. Nak kena buat apa? Okay. So saya factorize negatif. Bila factorize negatif, so sini akan jadi negatif X. Betul? Awak darab negatif, so dapatlah positif. Dapatlah X. Okay, then sini pula dia akan jadi plus ke minus? Minus 9. Sekejap. Negatif, positif, betul lah. Kita. Okay. So, gini. Kalau ni negatif ni kan, saya factorize negatif kat depan ni. Okay, so saya factorize negatif. Dia akan jadi negatif X. Sebab negatif X darab dengan negatif. So, awak dapat positif. Ni positif X. Okay, lepas tu negatif darab dengan positif 9. Kan, tu negatif darab dengan positif 9. So, awak akan dapat negatif 9. Samalah dengan hal atas tu. Okay, boleh? Lepas tu denominator kita tak ubah apa pun. Sini adalah 9 minus X. Tak perlu pun nak expand. Nanti awak expand merepek-repek dapat. Tak payah. Okay, dapat gitu je. Jadi, kalau awak compare dengan atas. Yang ini, negatif X plus 9 dengan 9 minus X. Yang saya highlight tu. Sama kan? Betul tak? Cuma berubah tempat je tu. Tapi simbol dia tetap sama. Kalau 9 ni kalau kita nak tulis, ni samalah juga dengan 9 minus X. Sama je lah. Kan? Okay? Cuma penulisan tu. Mana dulu, mana kemudian. Okay? So dah sama, maksudnya kita boleh potong lah. Potong dua tu. Alright? Boleh cancel out. So yang tinggal adalah limit x approach to 9. Okay, negative 1 over set x plus 3. Ni simplified form dah. Okay. So tak nak simplify dah lah. Okay, next is substitute. Buat direct substitution. Negative 1 over square root of 9 plus 3. Dapat apa? Negative 1 over negative 1 over 9.
3 tambah 3. Si. Correct. Negative 1/6. Betul? Boleh tak? Betul, madam. Boleh ni? Siapa nak panggil nama ni? Nadia Fawaz. Boleh? Okay. Dapat ya? Negative 1/6. Okay, next example. Boleh saya pergi next slide ni. Siap dah? Madam. Okay, next example 8. Find limits cert x plus 9 minus 3 over x. Ya. Kenapa? Siapakah tadi? Siapa tadi? Kenapa? Sekejap nak buka dekat phone ni. Okay. Cepat. Example 8. Ni. Okay. So, awak nampak cert dekat atas tu kan? For numerator. Okay, numerator cert x plus 9 minus 3. Okay. So, yang dalam cert tu kita tak ubah sign apa-apa. Awak ingat sebab nanti ada student confused. Seketul cert ni kita tak ubah apa-apa simbol dia. Kalau dalam tu tambah, kekal lah tambah. Kalau tolak, tolak lah. Okay. Kita tak ubah apa-apa. Sebab dia seketul. Dia maksudnya multiply by conjugate ni cert seketul tu. Lepas tu tambah tolak lah. Okay. So, sekejap. Nampak tak slide saya ni? Kan saya cakap seorang-seorang, slide tak ada pula. Ada tak? Nampak, slide madam. saya? Nampak, madam. Okay. Okay. Terima kasih yang respon. Ya. Okay. So, first kali untuk soalan limit ni, sebab nanti awak kena buat group presentation kan, topik 1. Okay, so first kali awak guna dulu direct substitution. Okay, so direct substitution ni 0 plus 9 minus 3 over 0. Okay, so numerator 3 minus 3 is equals to 0. Denominator 0. Damia, slow sikit boleh tak? Okay. Then, we have 0 over 0. So, inilah yang kita panggil indeterminate form. So, ada dua method. Alright, dua method. Satu factorization method. Satu lagi adalah multiply by conjugate. So, since we have a cert form, that means we must use for multiply by conjugate. Okay, so awak ingatlah cert tu. Apa simbol cert yang penting So limit x approach to 0. Awas. Tak nak tengok TV, tolong tutup sekarang. Tutup sekarang TV. Apa? Okay, so cert x plus 9 minus 3 over x. So kita nak darab conjugate adalah awak kena ikut yang atas lah, numerator. So numerator dia akan jadi gini, cert simbol yang dalam ni adalah kekal kalau tambahlah tolak. Jangan awak ubah tambah jadi tolak. Yang berubahnya adalah kat sini. Ni sini. Tu. Negatif become positif. Okay, itu adalah conjugate dia. So over cert x plus 9 plus 3. Right, sama. Okay, then expand. Limit x approach to 0. Okay, so konsep dia sama macam tadi. Awak nak expand numerator tu.
Okay. So dah harap lah. Kalau nak buat laju pun boleh yang saya tunjuk tadi. Ni cert darab cert kan. So awak akan dapat x plus 9. Plus ni x plus 9. Minus dengan 3 squared. Alright. Over. Kalau rasa tak boleh awak expand satu-satu. Konsep dia adalah A plus B. Darab dengan conjugate dia A minus B. So expand 1 by 1. Awak akan dapat A minus B squared. Yang tu. Okay. A minus dengan B squared. So A tu apa? A is x plus 9. B tu apa? B is 3. So minus 3 squared. Over. Okay, yang bawah ni saya tak expand pun. Times, buka bracket. X plus 9 plus 3. Boleh? So equals to limit x approaches to A. Okay, ni awak expand lah. X plus 9, buka bracket. Minus 9 over x times cert x plus 9 plus 3. So equals to limit x approaches to 0. So 9, nampak tak? 9 minus 9. 0 kan? So yang tinggal adalah x je ke atas tu. So kalau nampak x tu boleh cancel out dengan x bawah ni. X over x. Right? Dah boleh potong dah. So yang tinggal lah 1 over cert x plus 9 plus 3. Okay. Then dah tak boleh nak simplify dah. Then you substitute, buat direct substitution. 1 over cert 0 plus 9 plus 3. So equals to square root of 9, that is 3. So 3 plus 3 is equals to 6. So the answer is 1 over 6. Okay. Alicia, boleh tak? Boleh, madam. Okay. Hana? Oh, Hana. Madam. Faham ke tak ni? Faham, madam. Boleh? Boleh. Okay. Next, example. Try example 9. Okay. Example 9. Find limit x squared minus 81 over 3 minus third x as x approaches to 9. Okay. Try dulu. Dah mandi ke belum? Tak. Hah? Tak. Try dulu 2 minit. Esok nak balik college kan? Bawa lah apa yang patut ya. Since saya adalah fellow blok A. Jadi kalau rasa panas ke apa bolehlah bawa kipas. Lepas tu janganlah pula nanti dah masuk college awak tak boleh nak minta parents datang melawat ke apa ya. So bawa siap-siap semua barang-barang awak lah. Dan yang paling penting adalah ubat kalau sakit lah. Okay, stand by siap-siap.
Kan nanti adalah kontak saya apa ke, minta parent hantar itu ini dekat guard lah apalah. Tolong beringatlah barang-barang yang penting untuk awak bawa ke sini. Dan jangan lupa bawa mind map yang kita buat sesi lepas, sem lepas. Kan? Ada saya minta mind map kan? Yang hantar sekopi dekat Google Classroom. So tolonglah bawa sekali dan hantar dekat saya. Selepas kita boleh bersemuka lah. Kita start bersemuka 20 hari bulan tak silap saya. Okay? Jangan bagi alasan tak ingat pula. Saya nak solve ni. Bila awak buat direct substitution, x squared minus 81. So 9 squared minus 81 over 3 minus square root of 9. Numerator 81 minus 81, 0. 3 minus 3 is equals to 0. So kita dapat indeterminate form, IDF. Okay, then ni kalau nampak third form kita dekat denominator. So tetap multiply by conjugate juga walaupun dekat denominator. So numerator kita tak buat apa. Okay, x squared minus 81. Denominator 3 minus x. So conjugate. Okay, conjugate is tengok third form dia dekat belakang ni. Ni dekat belakang ni. Tak apalah. Jadi maksudnya apa tolak apa? Apa tambah apa? Kat sini yang kita nak kena tukar sign dia, simbol tu. So kalau kat sini 3 minus x. That means negatif tu, minus tu tukar kepada positif. So 3 plus x over 3 plus x. Right. Itu adalah conjugate dia. Okay, then kita expand lah. Expand one by one. Okay. Sebelum awak expand. Okay, kita check dulu. Dalam bentuk simplified form lah. Right. We have x squared minus 81. Is it quadratic? Yes kan? Okay. Then kalau quadratic boleh tak factorize? Awak kena tanya macam tu. Okay. Quadratic x squared minus 81 can be factorized. Right. So kalau boleh factorize, jadikanlah dalam bentuk factor. So dia akan jadi x minus 9 times x plus 9. Factors for x squared minus 81. Alright. Then darab dengan yang atas tu 3 plus x. Sama tak dengan apa yang awak buat? Okay. Then for denominator, term yang kita multiply by conjugate tu, itu yang kita nak expand. Alright. So konsep dia macam tadi sama je. A plus B times A minus B. You expand one by one. Okay. Expand, so we get A squared minus dengan B. Awak kena buka balik kitab sem 1 dulu. Multiply by conjugate. So untuk kes ni dia akan dapat 3 squared minus, kenapa minus? Negatif darab positif. So akan dapat negatif lah. Minus dengan x. Check balik nak expand tu macam mana. Okay. Then limit x approaches to 9. Okay, boleh tak nak cancel out tu? X minus 9 ataupun x plus 9 over 3 squared is 9 minus x. Right. Okay, so sini saya tukar Ni saya tukar, sini saya tukar 9. Okay, 9 minus dengan x. So boleh tak cancel? Tak boleh kan? Tapi tukar tempat sebenarnya tu sign dia, negatif positif. So macam mana nak buat? Kita factorize. Okay, saya factorize negatif kat depan. Bila factorize negatif, so sini akan jadi negatif x.
Alamak. Kenapa? Sekejap. PowerPoint saya hilang dah. Sekejap. Tiba-tiba pula terhilang. Sekejap mana tadi ya? Hilang. Aduh. Okay, saya contohin. Limit x approach to 9 factorize x minus 9 times dengan x plus 9 over 3 minus dengan x. Betul ke example ni? Betul kan? Okay. Over 3 minus ni darab dengan apa tadi? Multiply by conjugate, so 3 plus x. Okay, this one 3 minus x. Conjugate dia tadi. Sekejap. Berapa tadi? 9 minus x. 9 minus x. So equals to limit x approaches to 9. So saya nak factorize. Okay, saya nak factorize negatif. Untuk dapatkan sama dengan denominator. So negatif, ini akan jadi negatif x. Okay, plus dengan 9. Ni saya ambil term ni. Okay, so bila factorize negatif, so we get negative bracket negative x plus 9. Bila awak expand balik, so akan dapatlah yang saya circle atas tu. Alright. Times x plus 9 times 3 plus x. Okay. Over denominator is 9 minus x. Okay. Then bila awak compare yang ni, merah ni dengan bawah denominator. So sama je lah kan. Cuma berubah tempat saja. Okay. Negative x plus 9. That means is equals to 9 minus x. Awas. Tanya. Okay, then boleh cancel out. So, ini cancel out, sini cancel out. Alright, so equals to saya tulis balik. Pause. Okay, so we have negative, okay, x plus 9 times dengan 3 plus x over 1 tu actually tak payah tulis pun tak apa. Okay, so next step adalah awak substitute. Direct substitution, negative 9 plus 9 times 3 plus square root of 9. So dapatlah answer berapa? Negative 81. Negatif 81 times dengan 9. Negatif apa? 9 times 9 plus 9, 18. 18 darab dengan 9. Darab dengan 6. Berapa kalkulator? Negatif 100. 108. Betul?
Boleh? Betul? Okay. Negatif so dapatlah negatif 108. Boleh? Untuk multiply by conjugate cert dekat denominator. Harapnya boleh faham lah ya. Konsep nak multiply by conjugate tu. Nanti sebenarnya awak akan dapat cancel out lah. Right? Term factor dia tu awak boleh cancel out. Next step adalah awak just substitute direct substitution. Okay? Ni untuk, habislah untuk indeterminate form. Okay, next. Boleh saya gerak ke seterusnya. Saya beri tengoklah. Okay, next. Next objective. At the end of the lesson, students should be able to find one-sided limit. Sebelah je. One-sided limit. And determine the existence of the limits. Okay, existence limit. Left hand limit is equal to right hand limit. Okay. Actually, what is a one-sided limit? Okay, limits we consider values of x on only one side of A are called one-sided limit. Okay, a one-sided limit can be right-hand limit and left-hand limit. Okay, right-hand limit, okay, notation is limit as approaching to A from the right is equal to L. And for left-hand limit, limit of fx as x approaches to A from the left is equal to M. Tengok simbol dia adalah. Simbol sini. Kanan kiri tu. Okay. Limits of the form limit fx as x approaches to A is equal to L are called two-sided limits since the values of x get close to A from both sides. That means from the right and from the left. Ni awak nampak tak beza dia ni? Okay. Dia tak ada simbol tambah tolak tu atas A tu. Tu kita panggil two-sided. Okay, two-sided limit, that means from the left and from the right. Right, tak ada simbol. Yang atas tu ada simbol tambah tolak. Tu kita panggil one-sided. Okay. Left-hand limit. Left-hand limit, the limit of f as x approaches A from the left is M. Okay, ni awak nampak ada function. Okay, ni ada function. Ni ada function ni, dia menuju ke sini. Okay. Ni adalah fx, dia menuju ke satu titik. Kat mana? Ni kat sini. Alright, situ. Okay, so kita nak cari value of fx itu. From the left, daripada kiri. A from the left ni. A from the left. Right, so dia menuju ke M. M tu apa? M ni adalah value on y axis. That is value of fx. Ni M kat sini. Okay, itu adalah left hand limit, sebelah saja. Okay, sebelah saja. Okay, for right hand limit, the limit of f as x approaches A from the right side. Ini adalah function. Ni function. Maybe quadratic. Okay. So quadratic, dia menuju ke satu titik. Ke L. From the right side. Daripada kanan ni. Daripada kanan naik ke atas ni. From the right side. Okay, from the right side sampailah jumpa titik ni. So titik ni berapa value dia? Value dia adalah L on y axis. That is value of fx. So is equals to L. Itu adalah right hand limit. Satu sebelah saja. Okay, sebab tu kita panggil satu lagi adalah right handed limits. Okay. For two-sided limits, okay, two-sided limit, the limit of f as x approaches A from the left is L.
Okey, oh lama. Okey. Contohnya kita ada straight line. Ini adalah A. Okay, A from the right. Okay, here is A from the right. Daripada kanan daripada kanan. A from the right. So kita ada, ini adalah straight line ni straight line. Kanan ni dia menuju ke mana? Menuju ke sini. Ni kat situ. Tunjuk ni titik dia ni. Menuju ke sini. From the right side. So value dia berapa? Value dia adalah L. Right, value dia L from the right side. And then from the left side. Left side A from the left, power negative. So inilah ni straight line ni menuju ke satu titik. Okay, kat mana ni titik sini? Sama lah, maksudnya titik yang sama tu. Dia menuju ke satu titik kat situ. Okay, so titik tu value dia berapa? Value dia adalah L from the left side. Okay, from the left side. Maksudnya value yang sama from both side and from left side. That means kita boleh tulis sebagai limit fx as approach to A, okay, is equal to L. Without writing A power positif, A power negatif. So kalau tak ada power positif negatif tu, kita tahu itu adalah limit from both sides. That is we call as two-sided limit. Alright. Okay, then awak kena ingat juga. Okay, limit A from the left, okay, is equal to limit A from the right. Then we can say that limit of fx does exist. Okay, wujudlah. Kenapa? Sebab dia ada value. Value dia berapa? Value dia adalah L. Alright, limit exists. But if limit from the left side is not equals to right side, then we can say that limit of fx does not exist. Okay, kiri dan kanan tak sama. So maksudnya limit does not exist. Awak kena ingat Okay. Look at example. Okay, example 10. Mana ada example? Okay, based on the given graph, approximate the value of both one-sided limits as x approaches 3. Ni ada saya bagi quiz semalam kan? Okay, so tengok soalan dia limit 3 from the left of fx. Kita ada dua function. Limit, awak nampak ada dua graf ni. Okay, dua graf ni. So cara kita nak baca, x approaches to 3. Okay, kat bawah tu 3. So x approaches to 3, ni from the left. From the left side. Okay, from the left side. From the left side, that means ada graf straight line ni. Ni straight line kan? Ni dia menuju ke sini, ke satu titik ni. From the left. So dia menuju ke mana? Kita tengoklah value untuk fx dia tu. So fx dia adalah berapa? Sini value of fx 2. Okay. Value of fx is equals to 2 by graph. Okay, then 3 from the right. Okay, 3 from the right, kita ada satu lagi function. Ni 3 from the right daripada kanan. So tengoklah yang sebelah kanan. So yang sebelah kanan, so kanan dia ni adalah function kuadratik. Okay, so kuadratik. So awak check lah value untuk fx dia tu. Ni fx. Fx that means y axis. So berapa y axis dia? So y axis dia adalah 3. Right? So dapatlah tu. Maksud nampak tak? Tak sama kan? Ini 3 from the right. Sama ke tak? Tak sama kan? Sini 2, sini 3.
So apa yang kita boleh buat conclusion ni? Limit exist or does not exist? Siapa? Syafaq, Nurina. Limit exist or does not exist? Nurina, Azah. Arifah? Ada tak ni? Tak cukup orang ni. Ada. Tak ada pula message PM saya. Yang tak ada. Ada. Limit exist or does not exist? Cepat. Hello. Dengar ke tak ni? Dengar madam. Dengar madam. Cepat. Limit exist or does not exist? Cepat. Tak makan lagi ke? Wujud ke tak limit ni? Does not exist. Not exist. Kenapa? Does not exist. Tak sama. Left dengan right dia tak sama. Left dengan right tak sama. Kenapa? Sebab Sebab apa? arah dia berbeza. Okay, does not exist. Kenapa? Sebab dia tak sama. Ya, left dengan right dia tak sama. Betul. Terima kasih. Okay. Next. Example 11. Macam mana nak buat ni? Evaluate the following limits if exists. Ada word if tu. Okay, limit set x minus 4. Set x minus 4. Kalau awak nak sketch graph. Ingat lagi nak sketch graph. Saya tunjuk graph ya. Ni y ataupun fx. Ini adalah x. X greater than 4. Sini. Ingat lagi nak sketch graph. Straight gitu. Okay. Ini adalah graph set fx is equals to set x minus 4. So soalan dia x from 4 from the right. Ni tambah ni kan. Okay, 4 from the right. So 4 from the right ni lah daripada kanan. Okay, so daripada kanan ni kalau nampak graf dia ni kan, ni graf yang hijau tu. Okay, ni menuju ke kanan. Dari kanan lah tu. Sampailah sini. Okay, sampailah situ. So value untuk y dia. Value untuk y dia berapa? Okay, from the graph. Berapa? 4 from the right is equal to berapa? Value of y dia kat sini. Ni kat sini kan? Ni titik sini ni. Nak buat titik payah. Okay. Titik kat situ tu. Untuk value y dia adalah 0. Right. Itulah maksudnya 4 from the right. Okay. 4 from the right. So kalau awak tak nampak, tak ingat graf, try lah buat table yang saya ajar buat table tu. Okay. Try lah buat table ni. X, sini fx. Awak substitute value yang menghampiri nilai 4. Okay. Awak try sini 4.1. Sini 4.001. Sini 4.00001. Dapat tak berapa? Dia menuju ke mana? So kalau awak tekan kalkulator ni, dia akan menuju ke 0 lah. Alright. So limit fx as x approaches to 4 from the right is equals to 0. Okay, next. B block. Okay, B. X approaches 4 from the left. Okay, B saya tulis sini lah. Okay, B Limit x approaches to 4 from the left of fx is equal to, okay, awak tengok graph. Okay, by graph, awak tengok yang hijau tu, by graph,
graf ni hanya wujud satu side saja. Inilah yang kita panggil one side
Madam. Hello? Ya, Madam. Ya, Madam. Ha. Baca sekarang dengar. Saya cakap sekarang. Ya, Madam. So, Madam pindah tadi. Ya ke? Alah, letih saya explain. So, awak tak dengar lah ni? Baru dengar, Madam. Baru dengar? Oh, ni saya guna phone ni. Oh, nasib baik saya Baru tengok. dengar. Baru dengar? Oh, ni saya guna phone ni. Oh, nasib baik saya Alahai. Screen pun tak boleh nak share dah. Dengar? Sekejap. Sekejap. Oh, tak boleh share screen. Aku tak nak share screen lah. Lost connection kat laptop saya lost connection. Hello. Hello. Ya, Madam. Ya, Madam. Ha, nampak skrin saya? Tak, Madam. Tak. Sekejap. Sekejap ya. Lost. Ha, nampak? Nampak, Madam. Madam. Nampak, Madam. Nampak?
Okey. Yang soalan B ni, boleh tak? Awak dengar tak tadi yang saya explain? Ke memang saya Tak, cakap seorang madam. tadi? Tak, madam. Lepas tu nak kena explain ke ni? Aduh. Esok reality awak datang, awak balik college esok, tahulah gana cerita. Semoga yang baik-baik aja. Sekejap. Macam mana saya tak boleh padam ni? Sekejap ya. Kenapa dia tak nak padam lah? Pulak dah. Aduh. Sekejap. Macam nak padam ni. Okay. Okay, meh saya explain. Okay, so soalan dia find limit x approaches to 1 from the right. Okay, 1 from the right, ini 1. X ni kan. Dari kanan. Okay, so daripada kanan awak tengoklah graf dia. So graf dia yang mana? Graf dia kita ada curve ni. Nampak tak curve ni? So sini adalah curve ni. So ni daripada kanan dia menuju ke mana? Menuju ke titik tu kan? Okay, so titik tu value dia berapa? Value untuk fx. Okay, ni fx ni. Okay, so 1. Nampak tak? 1. Itulah jawapan dia, 1. Okay, then limit fx as x approaches to 1 from the left. Tak ada simbol atas tu. Okay, simbol negatif tu. Fx as approaches to 1 from the left. So 1 from the left. Kat mana 1 from the left? Okay, yang saya bulat tu adalah 1. Okay, dia daripada segi daripada kiri. Okay, from the left yang hijau So awak nampak tak? Graf dia adalah yang mana? Daripada kiri tu. Awak tengok wujud yang mana graf tu. Okay, so nampak tak ni straight line ni? Yang straight line ni. Ini graf ni adalah 1 from the left. So 1 from the left, dia menuju ke mana? Ni menuju ke ni bawah ni. Cara baca dia sebab ni kan 1 from the left ni dekat daripada kiri lah. Okay, daripada kiri tu. So graf dia menuju ke titik ni. So titik ni value of fx itu berapa? Ni value of fx itu. Y. Fx adalah y. So y is equals to negative 3. Right. Okay, then find limit of fx as x approaches to 1 if exists. Nampak kat sini? Dia tak ada plus ataupun minus. That means from both sides. Okay, so awak nampak tak? From the left side is equals to 1. From left side, right 1. Okay, left adalah negative 3. So different value kan? That means we can write limit as x approaches to 1 of fx is undefined sebenarnya. Okay, limit x approaches to 1 of fx does not exist. Okay, so kenapa does not exist? Sebab not equal. Okay, inilah not equal. Satu equals to 1. Satu lagi equals to negative 3. Okay, so limit does not exist. So kalau awak nampak sebenarnya dia ada gap kan. Ni kat sini gap dia ni. Sebenarnya kat situ pun dah menunjukkan dia does not exist lah. Discontinuous. Dia ada gap between negative 3 and positive 1. So jawapan dia adalah limit does not exist. Boleh faham ni? Madam. Ya. Saya tadi suruh hok A pun terputus tadi suruh madam tak ada. Ya lah. Lama dah terputusnya. Daripada buat betul saya pun Madam dari example 11 lagi. Ya Allah, awak biarkan saya
Kecik sorry kau. Ni. Ya. Ha ni. Ni okey. Tak lagi. Yang A dah madam. Yang A dah. Yang B. Yang Ya. B. Okey. Saya explain. Yang B ni soalan dia adalah jap. Okey. Four from the left. Okey, soalan dia nak saya tak boleh padam lah. Okey, yang B ni dia nak 4 from the left. Okey, 4 from the left. So bila awak sketch graph untuk graph SERT. Graph SERT memang kita dah ingat dah. Sampai mati pun graph ni adalah satu side saja. Ni gini. Satu side saja. Sama ada sebelah kanan ataupun sebelah kiri, ke bawah, ke kiri kan. Okay, so satu side je. Tapi dah soalan dia nak cari x approaches to 4 from the left ni daripada kiri. Okay, so daripada kiri awak nampak tak graf tu tak wujud pun sebelah kiri. Kan? So graf ni tak wujud, that means limit of fx as x approaches to 4 from the left does not exist. Based on graph memang kita nampak graf tu tak ada pun dekat sebelah kiri. Ini dah sebenarnya contoh one-sided limit. Okay, contoh one-sided limit sebelah je. Okay, boleh, tapi dia wujud hanya sebelah kanan. Boleh ni? Okay. Next, to 4 from the left. Existence of limit. Yang ni awak kena ingat lah. Okay, kiri sama dengan kanan, so sama dengan both side lah. Okay, tu conclusion dia. Lepas tu kalau tak sama, kiri tak sama dengan kanan, so limit does not exist. Okay, ni example 12. 12A dah? Dah ke belum 12A? Belum. Sampai ke tak ada? Belum? Okay. So 12A, ni cara baca graf lah ni. Nak padam boleh tak? Tak boleh juga. Sekejap. Okay. Okay. Ni saya ulang balik. Limit negative 2 from the left. Mana negative 2? Sini negative 2. From the left, daripada kiri. Ini kiri kan? Kiri daripada negative 2. So graf dia yang mana? Awak tengoklah graf yang wujud dekat sebelah kiri negative 2 tu. Sini. Ni graf dia straight line. So line ni menuju mana? Dia menuju ke titik sini atas ni. Okay, that means value of fx dia berapa? So awak tengoklah yang fx dia tu. So fx dia adalah equals to 1. Itu negative 2 from the left. Okay. Negative 2 from the right. Okay. Negative 2 from the right. Okay. Yang sebelah mana negative 2 from the right ni? Sebelah kanan Okay. Sebelah kanan ni. So graf dia yang wujud dekat sebelah kanan. Negative 2 from the right. Yang terdekat lah sebenarnya. Okay. So kita ambil yang biru ni. Ni yang biru ni. Okay. Yang curve ni tak boleh ambil. Yang ni curve ni tak boleh ambil sebabnya dia terputus dah tu. So kita ambil yang dekat tu. Okay. So yang biru ni. Yang biru ni dia menuju ke mana sebenarnya? Okay. Ni dia menuju ke satu titik kan. Ni menuju nak panah ke sini. Dia menuju ke titik ni. So titik tu berapa? Equals to 1. Right? Ni equals to 1. So nampak tak? Sama. Kiri sama, kanan sama kan? Okay, next find limit x approaches to negative 2. Ni, negative 2 tak ada simbol tambah ataupun tolak. Maksudnya from both side. So kalau equal, ni sama lah ni. Ni kalau equal, that means limit as x approaches to negative 2 of fx is equals to 1. Okay. Tak ada simbol ni. Tak ada simbol tambah tolak ni. Okay.
So maksudnya sama dengan 1. 1 ni datang daripada mana? Datang daripada sini lah. Dia datang dari situ. Sebab dia value dia yang sama. Tapi dia beza dengan yang nombor B tadi. B tak sama 1 dengan 3. Ini kita tulis sebagai does not exist. Beza tu. A dengan B. Right. Cepat ke tak habis ni? Boleh faham tak ni? Ashraf ada? Ada. Hakim? Ada madam. Berapa orang lelaki kelas ni? 2 orang juga? Betul. Seorang-seorang ni. Okay, next . Okay, find limit x approaches to 0 from the right and limit x approaches to 0 from the left where given piecewise function. Okay, so 0, cara nak baca semalam explain dah kan. Limit x approaches to 0 from the right. 0 from the right of gx. Okay, 0 from the right of gx. Refer to piecewise function. Okay, check the sign of inequality. Okay, 0 from the right, that means sign dia adalah x greater than. Greater than apa? Greater than 0 lah. Okay, ni maksudnya 0 from the right. Greater than 0. So function is 1 plus x. Okay, kita ambil 2 ni. Okay, then use substitution. Okay, 1 plus dengan x tu adalah 0. So equals to 1. Dapatlah jawapan dia. 0 from the right. Okay, next find limit x approach to 0 from the left. Okay, 0 from the left. Okay, you check the sign of inequality. Okay, that is x less than 0. Okay, 0 from the left. So function is x squared. Okay, then you substitute x is equals to 0. So we get 0. Okay, so awak nampak tak different value from the left and right hand limits. Okay, ni 1, 1, satu lagi 0. So we can say that, ni tak suruh cari, tak apa, saya cari je. Limit x approach to 0 of gx. Function ni nama gx. Gx does not exist. Sebab apa? Sebab tak sama left dengan right. Okay. Next. 14. Boleh ya? Dah siap? Okay, find the limit if exists. Limit x squared plus x minus 2 over modulus of x minus 1. Okay, satu lagi. Ada modulus. Modulus ni ada makna. Okay. Okay, so modulus of x by definition. Modulus of x is x for x greater than equals to 0 or negative x for x less than 0. Itu modulus of x. Jadi kalau modulus of x minus 1, okay, modulus ni awak kena ingat. Dia ada satu positif, ada satu negatif. Ni. Satu positif, satu negatif. So kalau positif, dia mesti lebih besar daripada 0. If negative, that means less than 0. Boleh nampak tak? Pada number line kan? Sini number line, sini 0. So kalau lebih besar daripada 0, sini 1, 2, 3. So maksudnya lebih besar daripada 0 tu adalah positif. Ni positif ni. Kalau less than 0, that means sini negative 1, negative 2. Kalau saya buat number line lah. Okay, kalau less than 0 maksudnya negatif. Okay, menggunakan number line tu. Okay, for modulus of x minus 1, okay, you define ni x minus 1.
Okay, x minus 1, cara nak define dia. Macam mana? X minus 1 greater than equals to 0. Gitu kan? So, x greater than equals to 1. So, kat sini adalah x greater than equals to 1. Okay, satu lagi adalah negatif. So, negatif tu macam mana? Negatif. Letak je negatif depan kurungan tu. So, negatif x minus 1. So, dia akan jadi, kalau x greater than 1, greater than equals to 1, so sini dia akan jadi x less than 1. Boleh? So, itu cara kita nak define. Okay, define for absolute values function. Modulus tu. Okay, so sekarang ni soalan dia. Tak cerita lagi soalan dia. So, soalan dia, okay, x approaches to 1. Ni, x approaches to 1. Dia tak mention pun daripada kanan ataupun daripada kiri. So, kalau tak ada mention kanan ataupun kiri, awak kena cari from both sides. Okay, awak kena cari from right side berapa, from left side berapa. Mesti cari dua-dua sides. Alright, so kita cari satu-satu dulu. Limit x approach to 1 from the left. Okay, 1 from the left. So function x squared minus n plus x minus 2 over, okay, 1 from the left. Okay, 1 from the left, sebelah kiri, kiri kan? Okay, so yang ni, sini adalah right. Kenapa right? Sebabnya lebih besar. Okay, less than. So less than, that means from the left. Jadi, 1 from the left, function dia adalah yang ni. Negatif tu. Nampak tak? Negatif x minus 1. Alright. Then, kalau awak buat direct substitution, okay, direct substitution, awak akan dapat ni 1 plus 1 minus 2 over negative 1 minus 1. Awak akan dapat 0 over 0. Betul? So, if we get 0 over 0, macam mana kita nak solve tadi? Nak guna method apa? Factorize lah. Kan? Factorize. So, awak kena factorize. Mari kita factorize limit x approaches to 1 from the left. Okay, so berapa nak factorize ni? 2. Sini plus, sini minus over negative x minus 1. Okay, bila awak factorize, dia boleh cancel out. Sini cancel, sini cancel. So, awak akan dapat limit x approaches to 1 from the left, x plus 2 over negative 1. So, bila substitute x is equals 1, we get 1 plus 2 over negative 1. Berapa? Negatif 3. Okay. Negative 3. Tu limit 1 from the left. Okay. Next. 1 from the right block. Okay. Limit x approaches to 1 from the right. So x squared plus x minus 2 over 1 from the right. Okay, 1 from the right, ni yang ni right. So function dia adalah x minus 1. Okay, x minus 1. Okay, then bila awak buat direct substitution limit ni senang je. Awak masuk je, substitute je terus, awak dapat tak 0 over 0. Kalau dapat 0 over 0, maksudnya awak kena guna indeterminate form tu. Factorize ataupun multiply by conjugate. Kalau awak tak dapat 0 over 0, maksudnya itulah jawapan dia. Gitu je. Okay, so now kita nak factorize. X approaches to 1 from the right. So factorize tadi dapat apa? X minus 1. X plus 2 over
x minus 1. And then you cancel out. Okay, so cancel out, we have limit x approaches to 1 from the right, x plus 2. Substitute 1 plus 2, so dapatlah 3. Okay, dapat ya? Jadi, tak menjawab lagi soalan dia. Soalan dia nak x approaches to 1. So, we can say that since limit x from the 1 from the right of fx is not equal to limit x approaches to 1 from the left, that means limit x approaches to 1, okay, of fx, ataupun saya nak tulis je, okay, x squared plus x minus 2 over modulus x minus 1 does not exist. Macam cacing dah. Okay. Okay. So left side dengan right side tak sama. Nampak tak ni? Ini, oops. Ada dah. Okay. Ni, from left side negative 3. From right side is positive 3. So that means left dengan right tak sama. Alright, bila left dengan right tak sama, that means limit does not exist. Boleh faham? Aina. Ada tak nama Aina sini? Norina. Ni Norina. Ada tak? Ada kan? Dengar? Boleh? Boleh madam. Sikit lagi. 15. Boleh ya? Dah siap salin? Aisyah Nabila, dah siap dah? Dah? Dah madam. Dua kali ni ulang keluar gini ni. Okay. Next, 15. Dia bagi piecewise function juga. Okay, find limit x approaches to 2 from the right and left. Hence, determine. Okay. So, awak cari. Limit x approaches to 2 from the right. So, 2 from the right, dia bagi piecewise function. Maksudnya lebih besar. Positif lebih besar. So, positif lebih besar mana? Yang ni. Ni from the right. Okay. So, function dia adalah 2x squared. Okay. Then, you substitute 2 times 2 squared. Berapa? 4 times 2. Boleh? Okay, Naziatul, dapat? Okay, next. Limit x approaches to 2 from the left. Okay, 2 from the left lebih kecil. X less than 2 left. So function dia adalah x plus 6. Okay, function dia adalah x plus 6. Direct substitution. 2 plus 6 is equals to 8. Okay. Sama kan? So, ada satu, ni soalan satu, ini first, ini second. Satu lagi ni, hence determine. Jangan lupa, student biasa dia ignore yang ketiga tu. Tak ada lah markahnya. Okay, next. Find ni limit x approach to 2 of fx. Macam mana nak jawab ni? Since dia sama, ni equal, ni from the left is equals to 8. From the right is also equals to 8. That means we can say that limit of fx as x approach to 2. Kita buat ayat lah sikit. Since limit ni 2 from the right is equal to limit x approaches to 2 from the left.
of f(x), okay, equal Nah, yang penting sign ni. Ni. Yang penting sign dia tu. Ni, equal. Okay, thus limit x approaches to 2 of f(x) is equal to 8. Penting dah ayat tu. Okay, nak menunjukkan ni, nak tunjuk bahawasanya dia equal. So bila equal, inilah conclusion dia. Alright, limit x approaches to 2 without writing plus or minus. So maksudnya from both side lah. Okay, is also equals to 8. Okay, boleh faham ni? Kiri kanan sama, so limit exist. Dan ni saja dia nak confusekan awak. Untuk yang ni, kita nak cari limit ni, kita just consider for inequalities. Okay, ni ada less than, ada greater than. Yang equal ni kita tak ada consider apa pun sebenarnya. Dia saja nak confuse je. Okay, yang ada equals tu kita ignore saja. Alright, kita ambil yang inequalities. Lebih kecil ataupun lebih besar. Okay, next. Last. Find of m and n so that the limit as x approaches to 3 of fx and limit x approaches to 4 is exists. Okay, if given. Hint dia adalah yang dia bagi sini, exist. So, apa syarat exist? Syarat limit exist. Syarat dia, apa syarat dia? Limit kiri, right hand limit is equal to left hand limit. Kan? Itu syarat dia. So, dia nak cari, soalan dia nak cari m dengan n. Okay. Dengar betul-betul. Dengar dululah, lepas tu nanti salin. Okay, first kita cari dulu limit. Ni limit x approaches to 3. Mesti cari from right, mesti cari from left. Dua-dua side. Ni pun sama. Left and right. Dua-dua side So x approaches to 3 from the right. Okay. Awak dengar dulu, lepas tu salin. 3 from the left, right. Okay, check dekat piecewise function. Kalau from the right, ni from the right maksudnya lebih besar. So lebih besar, ni awak tengok ni, x kita baca dari tengah x greater than equal. Ini adalah lebih besar. Lebih besar So yang ni adalah from the right. Okay, from the right. So function is mx plus n. Itu function dia. Okay. Kita nak guna konsep ni right hand limit is equals to left hand limit. So equal to left. Limit x approach to 3 from the left. Okay, 3 from the left maksudnya inequalities lebih kecil. So lebih kecil ni kat sini, ni lebih kecil. Ni left. So from the left function dia adalah x. Okay, boleh? Okay, next. Guna direct substitution. Okay, direct substitution. Substitute x is equal to 3. So m times 3 plus n is equal to 3. So simplify 3m plus n is equals to 3. So dapatlah first equation. Okay, itu first part. Okay, second part. Okay, second part. Limit x approaches to 4. 4 from the right. Okay, 4 from the right. Simbol inequalities dia adalah lebih besar. Berhati-hati ni lebih besar. Yang ni adalah 4 from the right. Okay. So function dia apa? Function dia adalah 2x. Okay. Equal to limit x approaches to 4
from the left. Okay, 4 from the left is mana? Ni. Ni. X less than 4. X less than 4, that means from the left. So function dia apa? Function is mx plus n. Alright. Then what substitute? So 2 times 4 is equal to m times 4 plus n. So 8 is equal to 4m plus n. So we get second equation. Okay. So nak cari, soalan dia nak cari value m dengan n. So awak kena solve simultaneously lah. Okay, copy dulu. Sebelum continue nak cari m berapa, n berapa. Soalan dulu seminit. Dah? Widat? Oh, Widat. Ya, madam. Dah. Dah, okay. Dah Okay, so nak solve. Nak cari m dengan n. 3m tambah n is equals to 3. Berapa tadi? So lagi? Mana dah? 4m plus n is equal to 8. Okay. So ini first, second. First minus dengan second. Okay. So 3m minus 4m. 3m minus 4. So negative m. N minus n habis. Equals to 3 minus 8 equals to negative 5. So m is equals to 5. Okay, then to find the value of n, so substitute m into first. Akan dapat 3 times 5 plus n is equals to 3. So n is equals to, kalkulator berapa? Apa? Negative 12. So find the answer, tulis balik. M is equals to 5, n is equals to negative 12. Boleh? Ni konsep of simultaneous equation lah. Alright, awak guna calculator pun dapat je terus kan? So dapatlah answer m is equals to m and n is equals to negative 12. Alright. Dah set lah. Okay. So untuk jawab soalan example 16 ni, kenapa saya boleh buat equate ni? Okay, right side is equals to left side. Samalah dengan ini. Right side is equals to left side. Kenapa? Sebab dia memang dah bagi dah hint dia ni. Hint limit exists. So bila limit exists, awak kena faham right hand limit is equals to left hand limit. That's why lah kita kena buat equal. Right is equals to left. So awak akan dapatlah satu equation. Okay, ni pun sama. Right is equals to left. So awak akan dapatlah second equation. Sebab dia bagi hint. Alright. And then dia suruh cari unknown. So awak dapatlah m tu berapa, n tu berapa. By solving simultaneous equation. Okay. So habislah untuk topik 1. Right. Habis topik 1.
4 jam habis. So untuk topik ni saya dah maklum dah semalam, evaluation for this topic is for group presentation. Kan? Group presentation kena hantar, last date adalah 27 hari bulan 1 Januari sebelum Chinese New Year. Okay? Dan final exam lah. Satu lagi topik 1 ni. So untuk group presentation, saya dah assign dah. Dah assign dah awak ni group mana-mana. Boleh dengar tak? Okay. Then nanti awak check dekat